Aku kalau boleh tak nak buat video ni, tapi disebabkan aku nak tolong korang juga, hence this video. Okay, aku tak malu, aku akan beritahu korang so that korang tahu sendiri. Biasanya kalau korang tengok aku buat video pasal gadget kan, mestilah korang nampak, okay, ni mesti bagus Fazli review, ni mesti hebat kamera dia, ni mesti sedap suara dia, ni mesti function dekat dalam bilik aku. But not all champagne and diamonds kan. Apa benda punya istilah aku tak tahu. So, apa yang kau tak tahu, dalam video ni akan terbongkar segala aku punya kelemahan and penyesalan. Alright, let's begin. Number one, aku rasa korang dah boleh expect benda ni. Benda paling orang hype sekali dalam headphone, that is AirPods Max. Yes, masa mula-mula sekali benda ni keluar, orang kata Apple akan revolutionize headphone. Sebab Apple kan, dia jadi semacam tak nak buat benda yang sama. And ada banyak benda yang Apple cuba buat dekat sini. Contohnya macam weave dekat atas ni, kain ni kan. Lepas tu aluminium and everything. Lepas tu dia punya pouch, dia tak ada butang on and off. Dia basically ada low power mode je. So dengar macam wow, that's very futuristic kan. In reality it is, tapi at the same time it's not, orang kata, convenient untuk orang pakai ataupun daily use. Contoh benda yang paling siksa sekali aku pakai bila aku pakai headphone ni adalah dia punya berat. It's really heavy kan. Aku boleh pakai ni dalam 1 jam je untuk lekat dekat atas kepala aku. After that, korang akan rasa macam benda tu clip dekat korang punya kepala and rasa sakit dekat tepi telinga. This is over the ear headphones tau. So basically benda ni tak boleh nak sakitkan telinga, tapi disebabkan dia ketat, dia clampkan dekat korang punya telinga tu, ataupun maybe sebab kepala aku besar. Not just that, ada sebab kenapa dia buat clamp tu lagi kuat. Sebab benda ni actually berat tau. So bila kau letak dekat atas kepala, memang akan dapat rasa ada benda dekat atas kepala korang. So kita pergi dekat benda yang professional sikit. Connection dia, as a professional punya headphone, Apple kata benda ni sepatutnya dapat bagi kualiti yang bagus. Betul tak? Tapi kualiti yang paling bagus adalah through cable, bukan through Bluetooth. Tapi this thing hanya ada lightning connector untuk connectkan dengan korang punya laptop. Funny thing is, MacBook baru diorang support 3.5mm headphone jack yang orang kata high DAC. This one doesn't. So Apple, mana satu ni? Is it professional? Is it not? So, tolong bagi tahu. This thing is not cheap. RM2,399. So, ni adalah one of the biggest aku punya penyesalan bila beli sebuah gadget. Aku literally tak pakai dah headphone ni. So, benda ni akan jadi aku punya background je. Aku lagi convenient pakai AirPods Pro ataupun aku punya headphone contohnya macam Sony WH-1000 XM3 ataupun XM4 tu. Lagi sedap nak pakai and bunyi dia lagi best. Plus, dia lagi murah daripada ni. Lagi professional, ada kabel lagi. Okay, next one aku rasa kau dapat tangkap. That is Sony Xperia 1 Mark III. Aku tahu korang mungkin akan kata, Fazli, kau bias lah, benda tu akan boleh fix through software update lah, and that is only macam benda yang kau tak patut fokuskan pun. Tapi kau boleh tahu, aku beli tu nak expect at least a decent experience untuk pakai, ataupun kata boleh pakai bagus, okey dah, daily drive pun okey dah. Aku tak expect much pun. Tapi untuk harga macam tu, aku tak rasa Sony patut pandang remeh tentang apa yang aku complain kan. Build quality, unboxing experience, software glitches, benda tu sepatutnya like dapat support yang laju, dapat fix yang laju, tapi tak dapat. So menyusahkan. And at that time aku beli tu, benda tu like almost half a year. So bila almost half a year, akan jadi tak valid. Agak menyusahkan dekat situ. To make it even worse, tak lama lepas aku buat video tu, keluar pula Sony Xperia Pro I. So bila nak fix Sony Xperia 1 Mark III ni, aku pun tak tahu. Nampak tak? Tapi kalau korang suka, aku tak ada masalah. Aku cuma bagi tahu pengalaman and opinion aku pasal telefon tu. Dah lah harga dia RM5,799. Kotak dia macam kau beli telefon refurbished dekat Loyat. And then dia punya front facing camera tu like 8 megapixel je. Okay, kalau nak fokuskan dekat kamera, aku tak salah fokuskan dekat kamera belakang. Tapi fokuskanlah juga dekat kamera depan. Even sekarang, orang yang fokuskan dekat kamera, iPhone pun ada 4K recording camera dekat depan. Android, bila lagi nak aim untuk fokuskan buat macam tu? Okay, next one is about accessories. Mesti korang tak perasan kalau aku pakai smart glass ataupun tak. Betul tak? Actually yes, this is not a smart glass, tapi ni adalah smart glass. Okay, this is Bose spectacles tau. Harga dia RM950. It's not that expensive, sebab bagi aku RM950 untuk frame
normal je. Sebab kalau kau beli yang normal macam ni pun, at least this one is 700. Ada je yang lagi mahal. Tapi this one is a smart glass ataupun smart spectacles, lebih kurang macam tu. So apa yang tak best, apa yang membuatkan aku menyesal pakai benda ni ataupun beli? First, depan dia nampak cantik, tapi bila korang tengok dekat tepi ni, it's actually quite thick tau. Korang boleh dengar dia punya dah bercakap sekarang. Tapi sabarlah. Okay, kenapa dia tebal? First, dia ada speaker dekat bawah ni. So korang nak dengar apa orang cakap ataupun tengah buat calling kan. And then dia punya bahagian ada bateri dia kat sini. Lepas tu ada motherboard dia, everything ada dekat benda yang tebal. Ada dua cara untuk buatkan minimalizekan benda ni. That is panjangkan dekat belakang. Tapi yang ni they go with yang gemuk dekat tepi. Tak salah sebenarnya, tapi in real life nampak macam buruk. And then comes the worst part. Benda ni actually ada isu tak boleh kena air. Apa membuatkan korang rasa benda tu tak valid untuk sebuah glass? Yes, korang actually berpeluh tau bila pakai spectacles. So dia akan berpeluh dekat kawasan telinga ni. Kalau korang nak tahu, bila motherboard dekat sini, speaker dekat bawah, dia actually boleh masuk air tu dekat dalam this thing. Dia just sweat proof kalau tak silap aku. Tapi aku pernah rosak benda ni, bagi hantar dekat bos untuk baiki, and they replace the whole thing. So dia tak kali air, kau berpeluh. Kalau kena hujan ke naik motor kan, akan basah. So yeah, not really convenient. Not just that, kau mesti cakap, alah, function lah at least kan. Betul. Tapi dia ada proprietary charger tau dekat sini. So kau perlukan charger yang proprietary, khas dibuat oleh Bose. And then dia ada speaker dia dekat sini, function kalau kau buat call. But it's not that loud bila kau buat call. So aku terpaksa tekup dekat sini, dekat telinga macam aku tengah azan kan, untuk bercakap. Nampak macam aku cakap dengan apa? Macam orang gila, betul tak? Agak lah. It's not really loud. Masa aku guna ataupun battery life dia hanya 2 ataupun 3 jam untuk guna. Kalau korang connectkan the whole day dengan kau punya smartphone, so korang boleh angkat call, boleh dengan notification, call Google dekat sini, boleh. Tapi dia punya battery life is not really that great. Dalam pukul 2 ataupun pukul 1 dia dah mati dah benda ni, and kau kena charge. So it's not really convenient. Kau pula rabun kan, pakai spek, bila benda ni charge, kau rasa boleh buat kerja ke? Tak boleh. RM950, I'll pass. Don't buy this Bose smart glasses ataupun smart spectacles ni. Alright, next one. Aku rasa kau tak expect benda ni. That is Google Home Speaker ataupun Google Nest Hub. Google Nest Hub is something yang orang nak ada dekat dalam bilik. Betul tak? Kau mesti idamkan kan nak ada benda ni kan, sebab dia function. Google kot. Sebab dia boleh connect dengan lampu, dia boleh connect dengan TV, dia boleh connectkan dengan kau punya smartphone, speaker and everything. Aku memang admit benda tu actually function. Tapi korang tak perlu nak fokuskan dekat yang ada screen. Sebab apa? Benda ni akan always on tau. So bila always on, screen korang tu akan sentiasa, ataupun Google Nest Hub tu akan sentiasa on. Tak kira korang dah set mode malam ke, memang Google akan automatically macam buatkan dia macam dark mode. Tapi the problem is, dia bukan OLED screen. So bila dia bukan OLED screen, dia boleh jadi burn juga. Sebab dia on all the time and panas lagi kan. So Google Home Hub ataupun Google Nest Hub yang aku pakai sekarang ni dah like literally mati dah. Dah tak ada gambar dah. Dah burn dah. So dekat sini aku boleh kata, nak beli boleh, tapi beli yang Google Home Mini. Jangan beli Google Nest Hub. How's the weather? Currently in Kuala Lumpur, it's 30 degrees and mostly sunny. Itulah nasihat aku bila beli benda macam tu. And aku nampak kenapa Apple tak buat screen dekat dia punya speaker. So dia buat macam ada lampu juga bahagian atas tu. And that's very clever. Kenapa dia buat macam tu? So Google, tengok apa yang Apple buat dekat sini. Tapi kalau kan ada je Google buat kan, macam Google Home Max kalau tak silap aku, yang tu tak ada speaker, tak ada screen. Aku beli masa tu like ada discount RM399. So it's not that expensive. Kalau kan Apple HomePod Mini tu lagi mahal, like RM500. Sama harga dengan Google Nest Hub. Next one is, aku tak tahu kau nampak ke tak, tapi yes, Altitude 3. Yes, phone yang buat hype, buat chaos dekat Malaysia ni satu ketika dulu. Phone yang tak boleh nak pakai bila buat belajar kan. Masa mula-mula PKP dapat
phone free, lepas tu orang komplain kenapa bagi phone yang murah, boleh bagi phone yang tak tahan lama, boleh bagi phone yang terbakar, boleh bagi phone yang meletup. Jangan beli Yes Altitude 3 ataupun dapat free kan, sebab benda tu like ada isu panas, ada isu meletup, tak boleh pakai masa nak buat belajar, tak efficient enough, nak buat belajar, nak simpan dokumen. Yes Altitude 3 is the biggest thing has ever happened dekat Malaysia in terms of Yes Altitude 3 ni boleh kata bagi impak yang besar lah. Pentingnya untuk tahu software, hardware, branding, everything untuk bagi kita punya education a lot better. And there's so many wrong dekat researchers yang bagi ataupun suggest telefon tu untuk bagi dekat orang ramai ataupun student-student contohnya. Dekat luar negara orang bagi iPad, orang bagi Google Chrome, tapi Malaysia dia bagi phone yang harga like 200-300 ringgit. Bukan nak kata kita ni tak patut dapat yang lagi baik. At least buat research yang betul-betul research, bukan setakat nak bagi dah settle tu je. Sebenarnya ada banyak benda yang aku menyesal beli and menyesal sewa juga, tapi aku nak buat video pendek je so that korang boleh faham. And apa kau punya purchase paling menyesal sekali dalam hidup korang? Tinggalkan komen dekat bawah, aku nak tahu juga, so that aku tak rasa macam teruk sangat. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye.